Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Puan Azhar Kashi berkata ADUN Rembia Mohamad Jailani Saleh perlu bertanggungjawab atas tindakannya melompat parti kerana sudah menandatangani akuan bersumpah. Puan berkata demikian mengulas dakwaan Jailani kononnya UMNO berhasrat melihat dirinya bankrupt apabila menuntut ganti rugi serta pampasan RM100 juta kerana menyertai PAS. Puat turut melabelkan Jailani katak yang melompat mencari makan kerana sering bertukar-tukar parti. FMT sebelum ini melaporkan Jailani sebagai berkata tuntutan UMNO terhadapnya sebagai harga pengorbanan yang perlu dibayar kerana berpegang kepada prinsip. Beliau berkata tindakannya menyertai PAS kerana pemimpin UMNO gagal menunaikan janji termasuk bekerjasama dengan DAP. Haili Izzati, Berita FMT.